Payam pa. Double padia. Take no prisoners. Fire in the hole. Smoke out. Tak ada shotgun jauh macam tu, ingat apa sniper. Flag captured. Fire in the hole. Flag dropped. Gas out. Fire in the hole. Double kill. Headshot. Smoke. Smoke out. Smoke. Fire in the hole. Fire in the hole. Grand kill. Massive kill. Excellent. Last shot. Return. Fire in the hole. Fire in the hole. Ultra kill. Grand kill. Headshot! Lepas tu
Aku ingat benda tu besar. Tak nampak kau. Lepas tu macam limited. Macam limited. Mabe! Kalau ketong babi budak tu. Jumpa kau. Jalan nak makan. Defeated. Panggang budak eh. 4 6 8 tu seorang kita tak tahu mana.